Muni. The random Sejun. Alright. Sejun. Kira ke? Put tolak Ivan. Buat betul itu. Buat kita jadi lipas ni. Terus tak lah. Dayob. Betul lah laju tu cari Sejun. Yeah, I see. Boleh Mirain? Boleh. Ada creeper bodoh, ada creeper bodoh. Fucking hell. Ada zombie. Afiq, ada creeper. Creeper rumah kau. Matak rumah sikit juga yang kena. Serius, serius. Aku akan terlebih teruk. Mantap. Again? Itu kada kuda kan? Creeper. Oh.